Hello. Hello. Morning ah. Okay. Kita akan mula lagi 2 minit ya. Saya tengah nak set untuk live YouTube. Hello ya, dengar. Ya. Speaker saya. Okey. Ada. Cakap dia. Ah, saya plan dah tu. Hello. Hello, Cuban. Hello. Okay, dengar. Hello, SK Pokok Sena, test mic. Ah, dengar. SK Pokok Sena, dengar. Mana nak cek? Ada. Dah buka dah. Test mic. SMK Datuk Lela Pahlawan. Oh, dengar. Datuk Lela Pahlawan, dengar. Okey. Excuse me, Pak Pat, tes suara boleh dengar? Ya, dengar, semua dengar. Terima kasih. Okay. Okay. Hello. Okay, dengar. Okay, saya akan mute all dulu. Saya nak buka mula. Okay, assalamualaikum semua. Nama saya Azril daripada Esco EduTech. Hari ini sangat kira ada program yang sangat menarik. Adik-adik semua akan dapat buat kereta solar ya, dan saya akan bagi penerangan sedikit mengenai tersebut. Tak lari. Apa juga. Suspend. Apa dia kan? Hello. Semua tak ada. Semua TV dah on dah kuat. Okey semua. Ya, depa cakap lagi. Assalamualaikum semua. Dengar ke semua? Dengar tak? Okey. Suara tak dengar. Tak dengar eh? Sekejap saya. Baru cikgu. Suara cikgu tak dengar. Okey. Okey tak? Dengar tak sekarang? Okey, suara lain kalau off mic. Okey, saya akan mute semua orang. Sekejap. Okey. Okey, dengar tak suara saya? Okey. Okey.
Yang mana? Okay. Assalamualaikum semua. Nama saya Azril dari Esko Edutech. Pertama saya nak mengucapkan terima kasih kepada GPN-GPN yang uruskan semua student-student untuk berkumpul di sini. Saya rasa sekarang kita dah ada 1,000 lebih student dan hari ini adalah sangat-sangat kira macam sangat hebat kerana kita actually apa kita buat ialah kita sedang membuat satu program kereta solar yang saya rasa ni paling besar sekali lah so far yang saya pernah buat. Dan saya dalam Malaysia pun tak pernah lagi buat serentak macam ni sampai 30 lebih buah sekolah. So adik ada boleh tepuk tangan untuk apa tu? Untuk kira macam bangga lah hari ni kita berusaha. Dan mesti pun akan ambil video ni dan kita akan tayangkan di seluruh Malaysia melalui YouTube. Okay, so hari ini apa yang kita nak buat ialah saya akan mengajar adik-adik mengenai kereta solar. Apa itu tenaga solar dan macam mana nak menghasilkan kereta yang paling laju. Kemudian ada pertandingan, nanti cikgu-cikgu akan upload video kereta pemenang dan saya akan pilih dan semua pemenang setiap negeri akan dapat hadiah lah. Dan ada JPN akan bagi sijil. So, kalau sesiapa yang tak dengar saya, sila tekan ada lambang speaker dekat dalam tu ataupun setengah tu lambang mikrofon and then click call over internet. Speaker. Click call over internet. Ya. Yeah. Lepas tu kalau klik tu sepatutnya ada suara lah. Okay. Dan siapa nak bertanya soalan boleh tanya melalui chat ataupun boleh angkat tangan dalam tu ada ni ataupun kita boleh ni lah. Saya akan cuba jawab selepas habis kelas nanti. Boleh eh? Okay. So, mari kita mula. Kita, kalau tak dengar juga, mungkin boleh tukar ke YouTube. Mungkin YouTube pun agak clear. So, terpulanglah. Kalau tak boleh dengar ikut Zoom, try guna YouTube. Cuma YouTube dia ada dalam 10 saat delay. So, tetapi rasa tak ada masalah kot. Okay, sekarang ni. Adik-adik semua, saya nak bincang sikit mengenai tenaga solar. Adik-adik tahu bahawa tenaga solar ni adalah tenaga yang diperbarui. Maksudnya kita tak perlu bakar fossil fuel. Maksudnya bakar minyak apa semua untuk menjana tenaga. So ini adalah tenaga yang kira masa depan lah. Saya rasa bila adik dah besar nanti kebanyakan kereta pun akan menggunakan tenaga elektrik dan tenaga solar. Okay. So saya nak tenaga solar ni berfungsi senang dia. Ada cahaya matahari, dia akan gerakkan elektron-elektron untuk menjana kuasa elektrik. Okay, so untuk hari ni, apa yang saya nak adik-adik belajar ialah apabila kita membuat kereta solar yang terjadi macam ni. So apabila adik nak buat kereta solar ni, jadi apa yang adik-adik perlu ialah nombor pertama, sebab tenaga solar ni dia tak kuat sebab kita tak ada pakai bahan-bahan elektronik untuk kuatkan dia. So dia akan, tenaga elektrik yang dibekalkan oleh solar cell tu akan sedikit. So adik kena buat, pastikan kereta adik-adik ringan dan kereta adik-adik tidak banyak geseran ya. So tak, kalau tak banyak geseran maksudnya adik-adik boleh menjalankan kereta dengan laju. Kemudian apabila untuk yang tips untuk berlumba, pastikan kereta adik-adik bergerak lurus. So itu kena perlu testing yang banyaklah. So semasa program ni, siapa cikgu-cikgu, kalau saya dah bagi taklimat, siapa cikgu-cikgu nak share video, mungkin boleh share dalam 10 saat, 15 saat video-video di semasa student tengah buat pelajar, tengah buat aktiviti. Kemudian offkan ya, sebab mungkin ramai sekolah lain nak upload juga video-video mereka. So semua video ni akan dipaparkan secara langsung di YouTube Live. Saya pun dah bagi dia punya link. So kalau ibu bapa nak tengok pun boleh. Dan harap-harap nanti adik-adik dapat buat kereta ni dengan berjaya.
Sebelum tu saya kenalkan diri saya sekali lagi, nama saya Azril. Saya merupakan, actually saya ada kerja yang paling best sekali dalam dunia. Kerja saya ialah mereka cipta alat sains ataupun mainan sains. So saya dah lama kerja di, actually saya kerja di luar negara, di China. Dan saya design banyak toy. Mungkin mainan-mainan ni ada dijual di Toys R Us dan semua, tetapi nama saya tak ada lah. Saya just design dia punya konsep ataupun design dia punya prinsip sains yang berkaitan dengan mainan tersebut. So, yang kit-kit adik pegang tu adalah satu just simple kit yang saya buat untuk belajar konsep tenaga solar ya. Okay. Semua bersedia? Okey. Saya akan mulakan bengkel sekarang. Okey. So, siapa yang ada masalah boleh chat dan saya akan cuba jawab. Dan siapa yang ada masalah, yang ada masalah lain, ada masalah macam connection, boleh try go to YouTube dan check benda yang baru buat ni lah. Okey. Okey, sekarang ni sepatutnya setiap pelajar akan share satu kit. Ada dua kit, satu kereta solar yang besar tu, satu lagi adalah kereta mini yang macam ni. So, saya akan jelaskan kereta mini ni dulu untuk pelajar-pelajar buat. Tetapi untuk masa sekarang ni, untuk adik-adik yang ada kereta solar yang besar sikit yang macam ni, adik boleh start buka package tersebut, check, minta, mohon adik check, saya nak minta tolong adik check komponen-komponen semua cukup ke tak, dan cuba baca manual, cuba fahamkan. Dan siapa yang confident boleh cuba pasang dulu sebelum saya ajar. Sebab tak susah. Saya akan mula yang kit berguna yang kecil ni supaya adik boleh tahu macam mana nak pasang. Kemudian selepas saya habis dalam 10 minit, 15 minit, saya akan pergi ke kereta yang lebih besar. Okey. So, tetapi adik yang dah ada kit yang untuk yang kereta yang besar tu, try buka dan try kira komponen, bincang dengan rakan-rakan, boleh draw, fikirkan design apa yang sesuai dan macam mana nak buat kereta tu laju. Okey, adik boleh buka kit tu sekarang. Okey, saya akan tukar ke video screen ni, ke video yang tunjuk. Okey. Okey, ni merupakan komponen kereta mini. Ya, kereta solar mini. So, apa yang saya buat ialah, adik tengok betul-betul ya. Ni saya dah siap pasang. So saya akan buka balik untuk tunjuk adik-adik macam mana nak pasang semula. So adik-adik buka semua komponen, buka semua plastik tu, letak kat tepi, jangan campur dengan komponen orang lain, letak dekat tepi. Dan kemudian adik kira macam check komponen tu lah, cukup ke tak cukup, tengok dalam manual tu. Sebab untuk start project, kita make sure semua komponen cukup dan semua komponen nanti boleh pasang lah, supaya nanti tak ada masalah. Okay. Okay, saya akan buat secara perlahan-lahan. Okay. Apa adik yang perlu buat sekarang ialah alat ini, kalau tak clear, alat ini dinamakan pemegang ganda. Pemegang ganda. So sepatutnya ada empat. Mungkin ada ekstra, tapi kita akan gunakan empat pemegang ganda ni untuk pasang di papan kereta. Yang papan kereta, nampak papan kereta ni? Papan kereta mana kuning ni. So, apa adik-adik buat ialah pilih sudut paling hujung. Ada dua lubang kat sini, satu dan dua. Adik guna screwdriver yang kami bekalkan. Saya rasa ada setengah, kalau still ada lagi magnet tu, maksudnya boleh gunalah. Maksudnya adik boleh letak skru tu di apa? Di kepala pemutar skru. Dan adik just masukkan, pegang. Kalau boleh kongsi dengan rakan-rakan atau bekerjasama, seorang pegang ni, kemudian adik skrukan. Skru
Okey. Skru siap-siap. Kemudian ada dua skru kat situ. Okey. Okey. So siap dah satu. Apa ni? Okey. So adik skrukan pemegang pemegang ganda ni kepada empat sudut. Macam ni. 1 2 3 4. So adik buat yang tu eh. Semua dah mula dah. Okey, kita akan buat yang mini solaka dulu eh. Okey, cuba dah buat eh, semua boleh buat, try. Jangan risau, ada cikgu-cikgu sana boleh membantu. Okey. Okey. So, empat. Okay. So, sepatutnya adik akan ada empat macam ni lah. So, cuba try buat. Eh, perlahan-lahan, jangan risau. Okay. Okay, saya bagi kalau ada dalam 2-3 minit untuk siapkan yang ni. Okay. Yang kepada pelajar yang buat kit yang lagi besar tu dah boleh baca manual dan try. Semua baca manual dia dulu. Ya, baca manual. Lepas tu kalau siapa yang rasa confident boleh buat, buka and try komponen masing-masing. Eh, jangan risau. Nanti saya akan ajar balik lepas ni. Okay, yang ni try pasang ni dulu eh. Pasang ini dulu. Lepas tu kalau ada cikgu-cikgu nak share pelajar-pelajar mereka buat, boleh share sekarang. Sebab saya akan bagi 2 minit untuk diorang praktis. So, boleh share siapa-siapa yang nak share. Okey. Tapi gambar kita nak kena bagi depa kan? Gambar kita ambil gambar kita lepas. Kompak. Okey. Okey, seberang jaya. Jadi atas-atas tu lah. Atas tu. Jadi mic kita off kan? Haa, mic kita off. Dia buat video. Oh, SNC seberang jaya. Boleh ya, kan? Kalau mana ni? Dalam dewan ni situ lah. Macam mana gambar dia pun? Saya kereta orang pada mendengar. Saya akan pilih secara random eh. Saya akan tayangkan video. Kereta orang. Kereta orang. Jangan sepuluh puluh ni. Kalau pik dah boleh buat tutup. Tak boleh buat dia. Tak boleh ulang.
design kamu. Okey, adik-adik semua. Saya tengok ramai yang dah buat program tersebut. Tengah buat, tengah penuh khusyuk. Okey, so apabila kita dah siap tempat ni, next step apa yang patut kita buat ialah kita siapkan ganda. Kita siapkan yang ni untuk masukkan ke dalam ganda tersebut. Okey. Apa adik-adik boleh buat ialah adik boleh
macam saya dah masukkan ni lah. So adik gunakan ganda tersebut, letak di meja, kemudian tekan perlahan. Jaga-jaga eh. So make sure ada dalam jarak sedikit eh, dalam mungkin lebih kurang 1 cm ataupun kurang dari 1 cm daripada ujung ni eh. So apabila adik dah buat, masukkan adik, next step ialah okay, lepas dah masuk ni, apa adik buat sekarang ialah adik, nampak dia ada 1, 2, 4 lubang yang segi 4 ni. Adik pilih yang lubang yang kecil ni, masukkan di sini. So dia ada 2 lubang yeah. So masukkan di lubang yang akhir ni, sebab nanti kita akan test. Okay, masukkan sini, masukkan sini. Yang mana ni? Eh? So, lepas tu ada satu nama dia ni adalah macam getah ni, getah warna orange tu. Masukkan kat dalam dan tekan. So make sure dia tak ketat sangat eh. Ada jarak sikit. Dia boleh gerak-gerak sikit, kerana kalau tak ada rintangan tinggi. Kita tak nak rintangan tinggi. Kalau rintangan tinggi, kereta jadi perlahan. So make sure dia boleh berpusing dengan mudah. Yeah. So gear ni boleh berpusing dengan mudah. Okay. Okay. Kemudian apa kita buat ialah kita masukkan lagi satu ganda yeah, dan kita masukkan balik. So tujuan dia ada 2 lubang ni sebab ada setengah model dia punya gear tu besar sikit. So adik kena test kejap lagi mana yang paling sesuai. Kalau ni tak sesuai, maksudnya kena tukar lubang atas eh. So adik kena pilih. Adik try dulu mana yang ni. Kita cuba dan kita berjaya. Kemudian sama juga kita masukkan pemegang ganda seperti ini dan pemegang ganda lagi satu seperti ini. Okey. So pastikan adik punya ganda ni boleh berpusing dengan mudah eh. Kita kalau boleh tak nak rintangan. Okey. Bila dah siap macam ni, apa kita buat ialah kita masukkan roda. Letak roda di setiap hujung. Satu. Jangan risau adik dia masa, saya cuma tunjuk sekejap. Okey. Masukkan. So kereta adik dah hampir siap. So apa adik buat ialah adik test. Adik tolak, kalau dia boleh tolak ringan maksudnya okey. Kalau rasa ketat, make sure getah ni semua jangan terlalu rapat dengan apa tu, dengan pemegang ganda ni eh, try. So pastikan bahawa jangan ketat, dan kalau dia bergerak-gerak ni, make sure dia macam banyak sangat gerak ni, adik rapatkan sedikit supaya dia tidak lari. Okey, bincang dengan rakan-rakan macam mana untuk buat dia bergerak lurus eh. Macam mana fikir cara? Mesti ada cara supaya dia bergerak lurus. Sama ada ganda ni terlalu bengkok ataupun apa, pemegang ganda ni pun terlalu jarak terlalu banyak, tetapi pastikan bahawa adik boleh bergerak lurus. Okey. So, saya akan bagi adik masa dalam 5-6 minit untuk siapkan ini, dan kemudian saya akan bagi arahan seterusnya selepas ini. Dan sekarang saya akan masukkan ke kereta yang lagi satu. Okey, untuk sesiapa yang buat ni, ini yang competition akan pakai kit ni eh. So, untuk sesiapa yang buat ni, standby dan saya saya akan, semua orang dengar ke? Ada seorang SK Seberang Jaya tak dengar?
Kalau tak dengar, sila tekan tekan apa tu? Tekan lambang speaker ya. Dengar eh? Okey. Okey, sesiapa yang tak dengar, sesiapa yang suara sesiapa tak dengar, sila pergi ke YouTube eh. Okey. Okey, sekarang ni kita dah akan buat kereta ni eh. Standby semua. So apa adik perlukan ialah papan yang ni dan gunting sekarang ni. So adik boleh draw. Adik boleh draw papan tu. Adik jangan ambil papan yang apa tu. Adik ini. Eh, saya akan pilih. Kena zoom. Tak. Baik, cikgu jelah zoom. Okey. Okey. Kalau adik jangan papan tu adik ambil yang bahagian tepi ke, adik buat prototype dulu. Sebab kalau takut nanti rosak kereta ke apa, adik still ada papan yang lagi satu. So sekejap eh, so ibu tengah cari satu papan. Bagi saya satu minit. Nah. Semua apa yang saya pilih hanyalah design macam ni, just apa pun segi yang biasa je. So okay. Okay. Saya pilih macam ni. So adik kita okay. Saya just gunting pas segi macam ni je sebab mudah. Nanti adik-adik boleh lah buat design yang macam-macam, buat dia canggih sikit lah. Kemudian adik kena pastikan bahawa kereta yang paling stabil adalah kereta yang akan jadi laju tau. So janganlah dia goyang-goyang ke apa. So make sure dia stabil, size pun sesuai. Saya pilih pas segi ni sebab mudah. Adik boleh buat macam-macam cara yang lain. So apa saya buat, saya dah potong pas segi macam ni. Paski saya pun tak cantik sangat. Tak apa, saya gunting lagi. Okey. Sekarang ni adik ada yang ada putih tu adalah double sided tape. Eh. So adik gunting double sided tape. Dan adik siapkan komponen macam ni. Eh. Ni merupakan pemegang ganda. Adik masukkan, adik boleh pilih mana-mana ruang adik nak. Sebab yang ni nanti akan ditentukan dengan kedudukan gear. Saya pilih kat sini lah dulu. Okay. Masukkan. Okay. So, sekarang ni dah ada ni. Dia tak cakap macam saya. Okay. Adik letakkan pemegang ganda ni supaya tak lari. Okay. Masukkan sini. Okay. And then masukkan tayar macam ni. Eh. Okay. So make sure dia boleh berpusing dengan tak ada masalah, tak ketat sangat. Make sure ni tak ketat. So apa kita buat ialah kita tampal dekat satu hujung ni. Okay.
Kemudian adik boleh guna skru untuk buat dia lagi ketat ataupun nak adjust dia punya height. Itu pulang pada adik-adik. Ini yang simple version, prototype, saya tak letak skru. Okay, next. Saya buat yang sama. Saya letak double sided tape di sini. Siapa yang dah siap? Kamu boleh. Awak, kamu boleh. Okay, so apa saya buat ialah sama seperti tadi. Cuma kali ini saya letakkan bandar dengan saya letakkan gear yang besar tu. Ambil samping. Gear yang besar tu adik boleh letak dekat ni. Adik boleh letak kat sini. Dan saya kira tadi terpulang pada adik nak letak kat mana lubang tu. Nanti adik adjust lah yang sesuai. So saya letak di sini. So apa yang make sure paling penting untuk gerak lurus ialah semua ni haruslah lebih kurang macam 90 degrees eh. Maksudnya semua kena selari. Kalau dia bengkok macam ni sikit, so adik boleh bayangkan bahawa kereta ni akan pusing ke sini. Kalau bengkok ke sini sikit, kereta ni akan pusing ke sini. Apa yang saya buat sekarang ialah rear drive. Maksudnya digerakkan pada belakang ni. Maksudnya saya akan letak motor di sini bercantum dengan gear besar. Tu nama dia rear drive. So kalau adik nak letak front wheel drive pun boleh, itu terpulang kepada adik-adik. Sekarang ni saya letak kat belakang ni dan saya make sure tayar semua selari. So apa yang kalau saya nak buat tayar selari tu, saya kena adjust yang kuning ni, tetapi tidak boleh terlalu ketat. Kalau ketat dia susah nak pusing. So make sure tayar bergerak dengan bebas. Maksudnya bila pusing je, dia akan sentiasa berpusing. Okay. Okay. Okay, kereta saya dah hampir siap. So, selepas tu kita try dulu. Okay, boleh gerak. Aman ni, tepi eh. Awak nak tengok dia punya kedudukan macam mana. So, adik terpulang ya. Adik-adik nak buat macam mana, sebab apa? Ini adalah adik-adik punya kebebasan kreativiti. Saya nak letak motor kat depan, nak letak motor ke belakang, nak design macam pak segi atau aerodynamic, itu terpulang. Kan saya bagi tip banyak sangat, nanti tak adil lah. So adik kena pastikan bahawa kereta adik bergerak paling laju. Okay, itu nombor satu. Kemudian bila dah siap ni, bila dah siap ni, adik boleh fikir untuk masukkan motor. Saya akan bagi 5 minit untuk adik-adik try buat at least siap yang macam ni. Saya akan udara balik sebentar lagi. Okey adik-adik, cuba. Okey, semua apa rakan-rakan apa? Video kita masuk atau? Oh, tadi di squad lah, itu ni aku lupa tak.
SMT Agama Perempuan Kangat dah siap dah. Eh, belum habis saja. Wah, oh, dah siap dah. Bagus ah. Oh, SMT Aman Jaya. Dia dah komen, dia dah siap. Ha, adik itu seorang tu tak tolong eh. Oh. Okey. Saya rasa banyak saya tengok tadi ramai yang dah siap pasang. Cepat betul. So apa saya akan buat balik yang ini eh. Okey. Sekarang ni apa adik-adik buat ialah kalau ikut menu pun saya tunjuk adik pasang skru ni di tempat yang seperti saya tunjuk ni. Eh? Nampak tak? Ni adalah pemegang motor. Jangan ketat sangat lagi sebab kita nak masukkan motor kat dalam. So pasang yang ni. Nama dia pemegang motor. Ini and then kemudian letak double sided tape dekat bawah solar cell dan saya punya dah terputus. Kalau adik yang mana yang terputus sila ambil solder balik eh ke sini. So oh, saya salah pasang. Saya akan buka balik ni. Pasalnya motor kat sebelah sini. So ini yang saya cakap apabila adik punya gear di motor harus bersentuhan dengan gear di ini. Macam ni. So make sure dia bersentuhan macam ni eh. Okay. Untuk saya punya model
saya kena pakai apa tu, lubang di atas, lubang di sini yang lubang di paling berdekatan dengan badan kereta. Okay, so bila kita pusing, gear pun berpusing sekali. So itu menandakan masa dia punya tu dah ni ya, kita pusing. Okay, so sekali lagi kita masukkan yang ni. Okay, masukkan ni. Okay, hampir siap. So bila adik pusing tayar, make sure dia pusing. Tapi saya punya ketat, saya kena longgarkan sikit. Okay, so tengok ni, ha, dia dah pusing. Gear pun berpusing sekali. Maksudnya dah betul. Okay, kemudian adik tampal solar cell di hadapan, maka siaplah kereta adik. Yang ni sepatutnya bersambung, saya punya dah terputus tadi, terlalu ganas. Okay, so adik punya kereta dah siap. Sesiapa yang dah siap ni, cari cahaya matahari yang terdekat, try. Kalau sekarang, kalau redup mungkin tak berjalan, tapi kalau panas dia sepatutnya terus berjalan. Kalau tak berjalan, maksudnya ketat. So adik kena test. Ataupun wire terputus, adik kena check. So, yang ni dah siap, tanya. Dan adik boleh adjust macam mana nak make sure dia gerak lurus. Okay, untuk kereta yang ini, so ada dua cara nak pasang motor. Ada dua cara nak pasang motor, iaitu pasang motor ni saya punya, saya punya canggih sikit sebab tayar saya pakai tayar lagi besar, so jangan jealous. Okay, saya punya ada dua cara. Satu, saya pasang directly pemegang motor ni di atas. So motor ni saya letak macam ni dan saya pasang dan dia akan bercantum lah. Macam tadi juga, make sure dia kena, dan apabila gear ni berpusing, gear kita panggil yang ini ialah drive gear. Drive gear sebab dia yang drive gear lagi satu. Ya, yang ni kita panggil follower gear, gear yang mengikut. So dia ada drive gear dengan follower gear. So saya nak jelaskan kat sini, kenapa saya pakai ni gear kecil dan ni gear besar. Siapa boleh jawab? Okay, okay, saya beritahu, tenaga solar ni dia tak, cakap tadi, dia tak banyak kuasa. Dia tak banyak macam bateri. Bateri dia banyak store kuasa. Yang ni dia tak banyak, dia kecil je. Tetapi untuk menggerakkan kereta, kita harus guna, kita panggil kelebihan mekanikal. Saya rasa adik belajar di sistem mesin ringkas, di mana drive gear yang kecil, kalau adik cari naik basikal kan, naik bukit kan, dia tukar gear kecil, lepas tu dia akan drive gear besar. So sama je konsep dia, di mana kita buat gear kecil ni, dia punya kuasa, dia akan menggunakan kuasa yang lebih kecil untuk membuat drive, yang untuk memutarkan gear yang lebih besar. Kalau adik-adik tak faham, boleh tanya cikgu apa dia perbezaan dia, apa kelebihan mekanikal. Ini adalah sangat penting semasa engineering. Kita kena tahu bahawa kita, kalau kita kuasa tak cukup, apa patut kita buat, ataupun kita nak kawal kelajuan macam mana kita gunakan gear. Kalau drive gear ni besar, dia memerlukan tenaga yang besar untuk gerakkan. So kalau drive gear kecil, dia memerlukan tenaga kecil, boleh gerakkan satu benda yang berat seperti kereta tersebut. Okay, so sekali lagi, apa kita buat ialah, adik ada dua cara. Satu ialah adik letak pemegang motor tersebut di atas macam ni, dan adik guna skru untuk ikat dia macam ni. Cara kedua ialah adik kat bawah ni, adik letak double sided tape, adik pusing kat sini. Tapi make sure gear bersentuhan, boleh juga. So terpulang pada adik-adik. Okay, macam contoh saya buat macam ni, ha. Tetapi saya nak beritahu bahawa kedudukan gear tu, kalau seboleh baiknya memang 90 darjah lah. Dia menaik, itu dia punya optimum punya kedudukan. Kalau dia sengit sikit macam ni, dia mungkin kedudukan dia tidak begitu bagus. So kita kena make sure dia sama ada macam ni. Dan satu lagi, gear tidak boleh terlalu ketat. Kalau ketat sangat pun dia ambil geseran tu, ambil kita kena kira juga. So make sure masa semua gerakan semua sangat smooth untuk mendapatkan kereta yang laju. Ataupun di sini. So ada dua cara, terpulang kepada adik punya kreativiti.
Okay. Dan adik boleh design kereta bentuk macam mana yang adik nak, panjang, tinggi. So adik kena fikir apa nak mendapatkan hasil optimum. Contohnya kereta ni mungkin lagi laju sebab ringan, tetapi kemungkinan dia tak lurus sangat tinggi kerana dia punya kedudukan ganda dia terlalu rapat. So kalau ganda dia lagi jauh, kalau adik boleh rukuk dia lebih stabil dan mungkin dia akan gerak lebih lurus. Tetapi adik kena korbankan berat. So semua perkara-perkara kecil ni sebenarnya akan menyumbang kepada kelajuan kereta adik. Saya nak beritahu yang perkara paling penting ya, ialah sama macam kereta F1, dia banyak perkara-perkara yang kecil-kecil ni. Kedudukan gear, gear apa dipakai, semua tu sangat penting. Berat kereta. So even berat driver pun dia orang akan ambil perhatian. So ini adalah untuk menghasilkan kereta yang laju dan senang dikawal. Okey. Ada, kalau saya dah siap pasang solar tu dekat dalam kereta masing-masing. So kalau yang tercabut terbuka, apa adik buat ialah make sure negatif ni berada di sini. Nampak eh? So saya masukkan dia macam masukkan bateri juga. Masukkan dalam ni. Jangan saya tunjuk. Satu. And then okay, siap. Yeah, so solar cell ni. Solar cell ni ialah 1.5 volt. Saya dah susun dia punya ni sangat agak kuat lah dia punya kuasa. Juga direka oleh saya sendiri dengan bangganya. Okay, so kalau misal kata adik dapati bahawa kereta adik bergerak reverse, bergerak ke belakang. So apa adik belajar mengenai elektrik ialah arus elektrik bergerak sehala. So adik motor tu bila dia pusing arah jam, adik nak motor tu berpusing lawan jam. Apa adik buat ialah adik pusingkan polariti solar cell. Maksudnya dari sini adik pusing. Dan adik masukkan positif di bahagian ni dan negatif di hujung. So jadi. So adik kena pastikan bila dah test tengok kereta tu, kalau dia bergerak reverse pusing. Dan kalau tak, jangan usilah. So then kedudukan ni pun adik guna double sided tape, letak dekat bawah ni dan adik boleh letak kat mana adik nak. Semua bergantung juga Saya cakap mungkin kat sini, mungkin kat sini, mana paling sesuai Ada setengah kereta tu bila adik letak kat sini, grip kepada permukaan lebih kuat, maka dia akan jadi lebih laju ataupun stabil. Semua ni ada perkenaan. Itu adik punya tugas untuk test. Adik mempunyai, kita panggil hipotesis. Adik fikir, okay, macam mana kedudukan solar cell ni akan mempengaruhi kereta. Kalau saya letak kat depan, test berapa saat. Kalau letak kat tengah-tengah, test berapa saat. Itu sains adalah kita test. Dan apabila kita dapat kedudukan yang paling laju, adik, itu adalah hipotesis adik yang ni lah. Yang tadi adik buktikan bahawa saya rasa kereta ni di tengah-tengah bergerak paling laju. Dan lepas tu adik kena cari kenapa. So kereta dah sepatutnya hampir siap. Atau siapa yang tak siap, boleh tanya kawan-kawan yang dah siap. Saya rasa banyak tadi yang dah siap. Dan siapa yang dah test pun, saya nampak ada yang dah test. Okay, so sekarang ni saya akan bagi dalam 10 minit untuk adik-adik test, untuk adik try. Dan apa ada masalah boleh tanya cikgu, bincang dengan rakan-rakan. Kemudian lagi selepas 10 minit ni saya akan balik dan kita akan buka kepada soalan-soalan kalau ada masalah nak bertanya ataupun nak berkenalan dengan lebih lanjut. Okay, so adik usahakan untuk siapkan kereta adik sekarang. Okay, sekarang ni saya akan tengok-tengok video tempat lain. Ini semua kereta-kereta saya. Okay.
Okay, for those who have finished, you can charge your law with the sun. Charge your solar panel directly to the car. Set your time when you charge, 15 minutes, at least 15 minutes. Pasca jangan lupa cek kalau dia ke jalan ke belakang buka balik dia. Okay, ada kereta yang bergerak lurus, yang bergerak reverse tu, apa adik buat ialah macam saya tunjuk tadi, adik tukar polariti kereta solar cell tu, adik buk cabut, pusing. Oh, hello, SK jelempuk. Oh, semua. Okay, okay, good luck semua. Oh, semua dah habis siap tu, bagus. Okay, kita make sure adik dapat. Kita paling laju. Okay. Hey. Apa yang dah siap, boleh test keluar, akan dilanjutkan. Ah, siapa yang nak test kereta pun boleh test ya. Okay, macam mana SK Seberang Jaya? Okey ke semua? Semua boleh dapat buat kereta masing-masing? Dah test? Yeah.
Wah, ni tengah test ni, tak ada orang dah dalam kelas. Okay, ni cahaya cerah ni, mungkin kita akan jadi laju. Ya, SK Simpang 4 dah lumba, dah start lumba dah. SK Simpang 4, okey. Hello, SK Simpang 4. Semua okey? Okey. Wah, bagus lah. Bagus-bagus, semua dah siap dah. Okey, jom kita tengok sekolah lain pula. SK Gelong. Oh, SK Gelong. Dah start lumba kereta dah. Wah, lajunya. Make sure gerak lurus eh. Make sure gerak lurus. Siapa yang tengah try tu bolehlah upload video. Wah. Eksiden pertama, eksiden kereta solar. Bagus.
Okay. Last day, hi. SMK Drama. Oh, bagus. Nanti ya mati buat live masa apa tu test kat luar tu. Okey, video akan diangkat kemudian. Okey, okey. Tahniah semua. Oh, ni bahaya ni racing tepi longkang. Jaga-jaga jangan masuk longkang. Dah masuk dah pun. Ah, kereta masuk longkang dah. Nasib baik tak ada air. Kalau tak ada air jadi bot. Kalau reverse tu tukar adanya posisi solar cell tu. Nanti saya tunjuk balik. Okey saya nak beritahu kalau misal kata kereta tu bergerak reverse, maksudnya macam ni sepatutnya gerak ke depan tapi dia gerak ke belakang, apa adik-adik boleh buat ialah adik buka balik solar cell macam ni. Dia ni macam pemegang bateri je. So apa adik buat ialah pusing. Tadi macam ni kan. So adik pusing. Pusing solar cell saja, jangan pusing ni. So pusing, make sure negatif ni berada di yang spring ni, kemudian masukkan balik. Masukkan ni dulu, masuk macam ni. Kemudian buka ni sikit. Nampak ni. Mungkin perlukan sedikit praktis. Buka ni sikit, masukkan kat dalam. Semua ni bersentuhan. Semua bersentuhan, tekan rapat-rapat. So nanti boleh pusing. Jangan risau, dia akan bergerak ke depan. Okay, cuba.
Adakah cikgu-cikgu yang nak interview murid-murid? Saya boleh highlightkan. Cuma beritahu saya siapa yang nak. Assalamualaikum semua. Dah siap ke? Dah siap, bagus lah, cepat semua. Dia ni tak pasang lagi solar cell. Mana solar cell tu? dah siap, bagus. Tapi pasanglah. Adik, apa nama kereta adik? Sorry, nama kereta tarik bang. Tunjuklah kereta adik, apa nama kereta adik tu? Tak ada nama. Ada spoiler lagi tu. Adik nama siapa? Adik nama siapa? Boleh saya tahu? Adik nama siapa ya yang kereta ni? Kereta kita tengok sama. Tarik, nampak ke bagi nampak kereta Tarik? Ahmad Tarik Ziyad. Ahmad Tarik Ziyad. Okey. Nanti good luck nanti untuk pertandingan nanti. Cuba terbaik. Okey, terima kasih. Okay. Nampak. Torik, masuk ni semua orang tengok Torik tau. Assalamualaikum, SK Penghulu Ahmad. Assalamualaikum SMK Parit Panjang. Dah siap ke semua? Tak buat ke? Semua dah siap duduk. Lepas ni test buka cahaya matahari. Assalamualaikum SMK Parit Panjang. Semua dah siap ke? Nampak macam dah siap je. Ya, yeah, waalaikumsalam. Sekejap ya. Sekejap dah. Oh, bagus lah. Nanti test Make sure kereta paling laju. Okey, boleh. Ini contoh lah. Okey. Cuba yang terbaik ya. Wah, wow, cantik kereta. Okey, baik-baik. Terima kasih, terima kasih. Okey, terima kasih. Okay semua, saya tengok ramai dah siap kereta.
Saya kalau nak buka kepada siapa yang nak tanya soalan, ada saya rasa ada button macam untuk angkat tangan ataupun just chat untuk dapatkan inilah kalau saya ada soalan-soalan nak ditanya. Sebab ada tadi ada cikgu tanya pasal selagi pasal ni pasal yang kalau kereta bergerak terbalik tu. So apa adik buat? Pusing, ya. Yeah. Mula-mula contohnya macam ni, ya. Yeah. Kemudian adik cabut ni keluar, cabut. Kemudian pusing. Maksudnya yang positif jadi negatif, negatif jadi positif. So nanti motor punya pusingan pun akan berlawanan dengan apa yang adik buat tadi. So maka kereta boleh bergerak ke depan. So ia bergantung. So kalau kereta dah bergerak ke depan, tak perlu tukar. Tapi kalau kereta tu reverse, adik tukar ni, solar cell. Buka, pasang balik. Yeah. Tak susah, cuba buat nanti sebab kita tak banyak masa kan. So kalau nanti bila adik ada perlukan masa, try adjust, make sure kereta bergelak lurus. Lurus ya. So ada lagi soalan yang boleh saya tanya, boleh saya jawab? Saya rasa semua dah excited nak berlumba sebentar lagi. Ada ke soalan boleh tanya melalui chat atau tanya kat sini? Sebab dalam pukul lagi 5 minit, saya akan akhiri program ini. Dan kalau ada video-video, saya akan upload. Sila subscribe video channel saya. Dan saya akan upload video-video pelajar-pelajar yang dah siap kereta dan kereta paling laju. Kemudian saya akan pilihlah nanti yang mana speed yang paling laju dan akan dapat hadiah. Okay. Ada lagi soalan-soalan yang boleh tanya, saya boleh cuba jawab ataupun saya boleh cuba jelaskan kalau siapa yang tak clear. Saya rasa tak susah dan harap adik, sebab engineering ni tak susah. Eh. So adik harap adik bila masa dapat try lah join STEM punya base kerja. Sebab saya rasa dalam di masa hadapan itu adalah kerja yang available. Eh. Adik try jadi engineer, coders, try nak belajar benda-benda seperti coding, belajar design. So ini sangat-sangat penting. Okay. Kalau ada siapa-siapa soalan, saya boleh cuba jawab. Dan siapa ada masa video yang nak share pun boleh. Okay. Saya akan bersiaran selama lagi 5 minit. Kemudian saya akan off. Oh, ada nak share? Ya, yeah, siapa cikgu SAK Seberang Jaya? Wah, dah siap dah kereta. Nombor 13 lagi. Wow, cantik semua kereta. Bagus. Tiga muncul. Assalamualaikum. Mana tak puan dah? Mana tak puan dah? Tunjuk depan kamera, tunjuk depan kamera. Tunjuk hati pada kaki. Kaki, kaki. Jangan lupa try. Okey, okey. Oh ni. Tiga satu. Tiga kosong. Dua sembilan. Dua lapan. Thank you.
Kunjung. Okey semua, saya rasa saya nak ucapkan tahniah kepada siapa yang dah siap pasang. Kita akan berakhir program sekarang pada 10.30. Saya video YouTube tu ada dekat link, ada boleh tengok secara ulang nanti. Boleh share dengan guru-guru semua ataupun ibu bapa. Make sure adik subscribe channel tu supaya senang nanti saya akan upload banyak program-program lain. Kemudian apa yang penting ialah
Adik cuba buat yang terbaik. Kemudian kalau sekolah berminat nak masuk yang pertandingan tu, dah pilih pemenang, pilih pemenang kereta paling laju, ambil gambar video kereta tersebut melalui jarak 2 meter, masuk sama ada letak pembaris meter dalam dua pembaris meter ataupun ukur dan letak. Saya akan kira jangka masa kereta cross daripada permulaan sehingga 2 meter. Kemudian saya akan bandingkan dengan kereta-kereta yang lain. Namakan video tersebut, nama sekolah atau nama sekolah paling penting. Kemudian apabila pemenang, saya akan pilih pemenang paling laju dan nanti saya akan kontak untuk bagi hadiah. Yeah. So, adik boleh, saya tak pasti bila sekolah akan tamat program ni. Siapa, nanti saya akan serah balik kepada guru-guru. Untuk saya punya session sudah habis. Kalau ada nak tanya, boleh tanya melalui WhatsApp ataupun boleh hubungi saya di website saya. Kalau tak ada, saya harap semua bergembira dan semua boleh melakukan aktiviti yang sangat-sangat bagus, membantu adik punya minat, nak tarik minat adik mendalami ilmu STEM ni. Eh. So, sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan kemudian saya nak, kalau kita sebelum saya tamat, kalau ada soalan, saya boleh jawab. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Dan jumpa lagi. Okay, bye. Ada siapa-siapa nak bagi ucapan pun boleh. Bye. Terima kasih semua. Ya. Mana Ustaz? Mana dah? Semua okey. Bye. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. SK Gelong. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. SMK Datuk Lila Pahlawan. Terima kasih. Dia tu seorang-seorang. Dia satu sekolah-sekolah tak. Tak ni bluetooth ni tak on lah. Tak ni nak kena connect balik bluetooth. Terima kasih SMK Datuk Lila Pahlawan semua. Terima kasih SK Pokok Sena. Terima kasih lagi ramai. Terima kasih SK Jelempuk. Terima kasih SK Simpang 4. Terima kasih SK Puan Muhammad. Terima kasih SKMK Pari Panjang. Terima kasih Cikgu Syarizal. Terima kasih user. Aku tak nampak. Ini ni. Okey, dia. Ini dekat.
Ada yang sokong dari SAK Gunung. Seorang je. Okay, terima kasih. Yang ni dari PC Guru. Terima kasih Puan Zubai, Tuan Zubaidah. Bagus. Wah, dah siap dah kereta semua. Terima kasih. Jumpa lagi. Dah boleh. Terima kasih SMK Parit Panjang. Oh, terima kasih SMK Tengku Temenggong. Okay, terima kasih Encik Azril. Terima kasih. Okay, semua harap semua enjoy buat program solar ni. terima kasih SMK Aman Jaya. Harap semua boleh buat. Oh, nari ya dek. Okay, mana yang lagi ada? SMK Sungai Limung. Oh, ni adik semua dah tak ada dah. Terima kasih ya semua. Nanti ada boleh refer balik ke laman YouTube. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.